Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad ibn Abdillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi mawala wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Nawaitu ta'alluma wa ta'lim wa tadhakkura wa tadhkir wa nafa' wal intifa' wal ifadata wal istifada wal hathu ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa du'a ila al-huda wa dalalata ala al-khair ibtigha'i wajhillah wa qurbihi wa thawabih. Allahumma arzuqna ya rabbi fahman nabiyyin wa hifdhal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin bi rahmatika ya arhamar rahimin walhamdulillahi rabbil alamin. Muslimin dan muslimat, hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kita dapat berjumpa dalam keadaan sihat wal afiah, dan mudah-mudahan perjumpaan kita ini diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Pada minggu yang lalu kita telah pun sama-sama memulakan bab yang bertajuk dengan benar dan setia kepada Allah Subhanahu wa taala, dan telah pun kita kupas bab ini dengan membaca 1/4 daripada bab ini, quarter of this bab. Maka kita akan sambung pembacaan bab yang memperjelaskan tentang benar dan setia kepada Allah Ta'ala di dalam kitab Nasihat Agama dan Wasiat Iman yang disusun oleh Sayyidul Imam Al-Qutbud Da'wah Al-Irsyad wa Ghawthil Ibadi wal Bilad Al-Habib Abdullah bin Alawi bin Muhammad Al-Haddad radhiyallahu anhu warda'an. Sampailah kita kepada sabda baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang bermaksud as-sidqu yahdi ilal bir wal birru yahdi ilal jannah wa ma yazalu al-'abdu yasduqu wa yataharra as-sidqa hatta yuktaba indallahi siddiqa wal kadhibu yahdi ilal fujur wal fujuru yahdi ilal nar wa ma yazalul abdu yakdhibu wa yataharral kadhiba hatta yuktaba indallahi kadzaban. Apa artinya para jemaah sekalian? Baginda Nabi SAW memperjelaskan kepada kita, as-sidqu, benar itu, yahdi ilal bir, akan memimpin kepada kebajikan. Jika seseorang itu berlaku benar, tingkah lakunya benar, ucapannya benar, dari hujung rambut sampai kepada hujung kakinya semuanya benar, maka dia akan memperolehi kebaikan. Maka dia akan menuju kepada satu kawasan-kawasan yang mana kesemuanya itu kawasan anugerah daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan wal birru yahdi ilal jannah, dan kebaikan, kebajikan akan menunjukkan dia dan memimpinnya kepada apa? Kepada tempat yang dijanjikan oleh Allah Ta'ala, iaitu syurga bagi orang yang tidak melakukan maksiat, bagi orang yang benar-benar melakukan kebenaran, betul-betul sidik, betul-betul apa? Betul-betul tulus dan ikhlas, maka dia akan mendapat kebaikan, dan kebaikan akan menganugerahkan kepada dia syurganya Allah Subhanahu wa taala. Wa ma yazalul abdu yasduqu, dan setiap hamba itu akan tetap benar. Wa yataharras sidqu hatta yuktaba indallahi siddiqan, dan setiap hamba itu akan benar, akan tetap benar dan tetap menuju kepada kebenaran sehingga Allah mencatatkan namanya di sisinya sebagai pembenar. Maka bagaimana? Masih ada orang-orang yang apa? Orang-orang yang melakukan kebenaran, maka mereka akan menuju kepada apa? Menuju kepada kebaikan, sehingga Allah Subhanahu wa taala yang akan memilih mereka dan masukkan mereka ke dalam golongan orang-orang as-sadiqin. Maka kita bagaimana? Kita mahu diri kita dimasukkan dalam golongan orang-orang as-sadiqin, kita perlu dengan apa? Dengan melakukan kebaikan.
Dengan kita mau dimasukkan dalam keadaan al-khairat, dalam keadaan kebaikan, kita perlu mempunyai sifat as-siddiq, iaitu apa? Orang-orang yang melakukan kebaikan ataupun as-sadiqin. Hakadha. Akan tetapi sebaliknya pula, baginda Nabi SAW memperjelaskan, wal kadhibu, wal kadhibu, iaitu orang yang apa? Orang yang pendusta, orang yang pembohong, orang yang apa? Liar. Ya, itu memimpin kepada kecelakaan. Yahdi ilal fujur. Ya, pembohongan, orang yang dusta ini akan memimpinnya kepada apa? Kecelakaan. Maksud kecelakaan, kehancuran. Ya, wal fujuru yahdi ilan nar. Maka apabila orang ini sudah kecelakaan, orang ini sudah kehancuran, maka dia akan menyesal. Kenapa menyesal? Sebab penghujungnya adalah nerakanya Allah Subhanahu wa taala. Wa ma yazalu al-'abdu yakdhibu yataharra al-kadhiba hatta yuktaba 'indallahi kadzaban. Ya. Dan kalau orang itu tetap juga dia dalam keadaan dalam keadaan berdusta, dan dia akan menuju kepada kecelakaan, dan orang ini tidak mau melakukan suatu perubahan terhadap dirinya, tidak mau melakukan suatu kebaikan ke atas dirinya, dan membiarkan ketaatan begitu sahaja, dan tidak mengambil peduli berkenaan tentang ketentuan-ketentuan yang telah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka apa jadi para jemaah sekalian? Apa jadi para jemaah sekalian? Maka dia akan berada di sisi Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan apa? Keadaan kemuncak usaha dan bergiat kerana apa? Dia akan berada di sisi Allah Subhanahu wa taala tetap sebagai seorang pendusta. Ya, tetap sebagai seorang pendusta. Ini kita kena faham para jemaah sekalian. Ada orang melakukan kebaikan, tetapi kebaikannya itu, dia mendapatkan kebaikan itu, dia mendapatkan kebajikan itu, dia melakukan kebenaran, dia mendapatkan ganjaran dari Allah Subhanahu wa taala, tapi ganjarannya sebentar. Sebentar saja, sekejap saja ganjarannya. Bahkan dia punya ganjaran itu tidak barakah. Tidak maksud sebentar, sekejap apa? Tidak kekal lama. Ya. Sekejap lagi jatuh dia, habis sudah. Kerana apa? Kebenaran yang ia melakukan itu bukan kebenaran yang sungguh-sungguh. Ya. Kerana kebenaran yang ia lakukan itu ada unsur-unsur pendustaan. Contoh seperti apa? Orang ini bila dia melakukan ibadah kepada Allah Ta'ala, nampak saja yang ia ini melakukan ibadah pada Allah Ta'ala, tetapi pada hakikatnya penuh dengan apa? Penuh dengan sifat ujub, penuh dengan sifat riya, penuh dengan sifat takabur, penuh dengan sifat bangga diri, penuh dengan sifat menunjuk-nunjuk. Tengok, inilah aku, ya. Inilah, tengok, lihat, kalau saya membaca Al-Quran, orang semua menangis mendengarnya. Lihat, kalau saya datang ke majlis, orang datang, saya masuk ke majlis, orang bangun sambut saya. Ini bahaya ini para jemaah yang dirahmati Allah. Ya, sebab itu kita perlu teliti benar-benar. Ya. Orang yang ada itu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lupa saya hadisnya, tapi ada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang memperjelaskan apa para jemaah sekalian. Seseorang itu kalau sudah ia mendapatkan qabul dari Allah Ta'ala, qabul itu maksud qabul penerimaan dari Allah Ta'ala, maka mana arah yang ia pergi, melangkah ke mana sekalipun, hatta ia berangkat ke kawasan yang mana kawasan itu sangat sikit pemahaman orang-orang terhadap agama Islam, pasti dia akan mendapatkan apa yang ia harapkan dari Allah Ta'ala. Maksudnya apa? Disenangkan oleh Allah Ta'ala segala urusan. Apa saja datang bahaya, apa saja datang bahaya,
datang tentang kesusahan ekonomi, datang tentang ada orang berhasad dengki dengan dia, apa saja. Tetapi dia apa? Allah. Dia melaksanakan semuanya kerana Allah. Tidak perlu untuk banyak fikir. Maka semua kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Maka apa yang sebaik-baiknya dia dapat para jemaah sekalian? Dia akan mendapatkan qabul daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau sudah dia mendapatkan qabul daripada Allah Subhanahu Wa Taala, apa jadi? Tidak ada satu perkara, tidak ada sesuatu apa pun, dan tidak ada satu makhluk pun yang mampu untuk melarang, mencegah, menghalang dan stop perbuatannya itu. Kerana dia sudah mendapatkan benar-benar qabul daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita lihat contoh manusia yang mendapatkan qabul daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Di depan kita ni ada contoh. Kita membaca kitab ini. Nasihat Agama dan Wasiat Iman, Al-Habib Abdullah bin Alawi bin Muhammad Al-Haddad. Orang ini hidup di muka bumi Allah Subhanahu Wa Taala dengan ia benar-benar menjalankan kehidupannya sesuai dengan apa yang telah ditetapkan oleh Allah Ta'ala. Dan yang ia takut hanya satu sahaja, iaitu apa? Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tidak gentar dengan urusan manusia ini semua. Urusan dunia tidak gentar. Lihat kitabnya yang kita baca sekarang ini, An-Nasaihud Diniyah wal Wasaya Imaniyah. Apa jadi para jemaah? Kitabnya yang kita baca ini sudah berapa kali diulangi cetakannya dan sudah diterjemahkan kepada lebih daripada 70 bahasa. Ini orang yang mendapat qabul dari Allah Ta'ala. Dan setiap kali bila kita membuka kitabnya, membaca kitabnya, seolah-olah diri kita ini diketuk, pintu hati kita ini diketuk, agar supaya kita benar-benar kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan tanpa banyak bicara, dengan tanpa banyak apa, dengan tanpa banyak alasan. Ya, cepat-cepat kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Hakadha, begitulah dia para jemaah sekalian. Begitulah keadaan dia. Orang-orang yang seperti apa yang dijelaskan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala masukkan kita dalam golongan orang-orang yang benar-benar melakukan kebenaran, ya, melaksanakan bersikap benar, ya, dengan apa sahaja yang kita lakukan. Kalau kita berpakaian, berpakaianlah dengan benar-benar kita berpakaian. Kalau kita bercakap, bercakaplah kita dengan benar-benar apa yang kita cakap. Kalau kita berkelakuan, berkelakuanlah kita dengan benar-benar apa sahaja yang kita lakukan. Begitulah dia hakadha. Baik. Di samping itu juga para jemaah sekalian, perlu untuk kita berhati-hati. Ya, kenapa saya mengatakan perlu untuk kita berhati-hati? Agar supaya apa yang kita laksanakan ini jangan sampai ia jangan sampai perkara-perkara yang kita ataupun perkara-perkara taat yang kita lakukan ini, jangan sampai perkara-perkara taat ini menjadi sia-sia. Tidak mahu, ya, menjadi seperti tidak ada manfaatnya sama sekali. Contoh, kita belajar agama, biarkan bila belajar agama ni perlu ada natijahnya. Jangan setakat cuma kita datang hadir majlis pulang dah selesai. Tak mahu. Kita mengaji Al-Quran, biarkan mengaji Al-Quran ini membekas kepada diri kita. Jangan setakat kita datang buka Quran baca selesai. Tak mahu. Bila kita berzikir kepada Allah Ta'ala, biarkan zikir ini membekas kepada diri kita. Jangan setakat kita zikir, penat-penat zikir, akhirnya apa? Tak ada, kita tak dapatkan ganjaran apa-apa. Hakadha. Berhati-hatilah para jemaah yang dirahmati Allah. Moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala selamatkan kita di dunia dan juga di akhirat. Amin. Allahumma amin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.